sebuah temuan. Kehadiranmu mendamaikan hati yang dahulu keresahan. Cinta yang semakin kesamaan, kau kilap cahaya kebahagiaan. Tulus keikhlasan menjadi ikatan dengan restu kasih. Ke arah kamera, ke arah kamera. Ini tak dalam. Ini ialah semua pelarian perang. Aiman macam pelarian perang. Ya, tentera Jepun. Tentera Jepun. Ada buah hati. Aiman macam tentera Jepun. Buah hati. Sopet. Apa perasaan anda sampai? Oh, Korea tak buat macam ni. Niru, awak ni.